Tapi kalau orang tanya kaitan Syiah dengan Wahabi, mana bahaya ya Zat? Saya nak jawab apa? Saya kata dua-dua bahaya. Tapi paling bahaya, paling bahaya Wahabi. Syiah bahaya. Syiah, tapi kita tahu dia Syiah dan tahu dia punya ritual, cara sembahyang dia, cara dia punya buat dia beza dengan kita. Wahabi dia sama dengan kita. Sama sembahyang dia, sama pegang kitab pun sama. Dia kita baca Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah, dia pun tak buka juga ni. Dia buka Sahih Bukhari tu. Kita buka Sahih Muslim, dia pun buka Sahih Muslim, tapi dia syarah ikut suka dia. Ha nama. Dan hak ni lagi bahaya. Kita baca kitab fiqh Syafi'i, dia pun fiqh Syafi'i juga. Ah, tu tak tahan tu, buka kitab tu. Buka kitab Al-Umm Imam Syafi'i tu. La ilaha illallah. Ada seorang tu, tak mana sebut nama dia. Buka Al-Umm, tak baca kitab Imam Nawawi, Minhaj tak baca. Tu kata bengong mazhab. Kalau dia tahu tuan-tuan, sebenarnya kitab Minhaj tu keluar daripada saringan Minhaj daripada Al-Umm jugalah. Al-Umm, berapa jilid Imam Nawawi, Imam Syafi'i tulis. Daripada Al-Umm tersebut keluarlah kitab Al-Imam Al-Muzani, Mukhtasar kepada Al-Umm. Keluar pula karangan Imam Buaiti. Keluar pula karangan para a'immah, anak-anak murid Imam Nawawi ni, Imam-imam Syafi'i. Keluar daripada kitab-kitab ni, tuan-tuan, dah kitab-kitab ni mengikhtisar balik kepada kitab Al-Umm. Bila dah ikhtisar semua kitab-kitab ni, Al-Imamul Haramain radhiyallahu anhu mengumpulkan balik dan mensyarahkan balik kalam tersebut. Tengok, mula-mula Al-Umm, lepas tu anak-anak murid Imam Syafi'i mengikhtisarkan kitab. Sebab apa? Sebab bahasa Imam Syafi'i terlalu tinggi. Nah, yang hanya faham ashabul wujuh. Maksud orang yang dekat dengan Imam Syafi'i, yang hampir martabat dia sama dekat dengan Imam Syafi'i. Turun mai kita Imam Muzani, Imam Buaiti dan sebagainya. Turun Buaiti pula, Imam Haramain. Imam Haramain tulis kitab apa? Nihayatu Matlab. Nihayah Matlab ni syarah balik kepada Mukhtasar Buaiti, Mukhtasar Muzani apa semua ni. Gabung buat Nihayatul Matlab. Tahu Nihayatul Matlab berapa jilid tuan-tuan? Hampir 40 jilid. Ni, panjang ni meja ni. Kitab dia, Nihayatul Matlab. Nihayatul Matlab ni Imam Haramain tulis. Al-Juwayni Abdul Malik. Bila dia tulis kitab ni besar sangat, maka Imam Al-Ghazali rahimahullah, anak murid Imam Al-Juwayni, ini Imam Haramain, meringkaskan balik kitab tersebut, jadilah kitab Al-Basit. Al-Basit 8 jilid. Daripada kitab tu terkeluar Al-Basit. Basit 8 jilid. Bah 8 jilid ni berat lagi. Imam Ghazali ringkaskan lagi jadi Al-Wasit. Dah tadi Basit panjang, Wasit pula pendek tengah sikit. Bah Wasit pun boleh tahan kitab ni. Kewon lagi jadi Al-Wajiz. Daripada 6 jilid jadi sejilid. Daripada Wajiz jadi Al-Qulasah. Turun sejilid lagi kecil jadi Qulasah. Al-Wajiz tadi, Al-Wajiz tu disyarahkan oleh Imam Ar-Rafi'i, jadi kitab Fathul Aziz Bisharhil Wajiz. Lebih kurang berapa jilid lagi keluar. Daripada tu keluar kitab Raudah. Raudah Imam Nawawi keluar daripada tu lah. Ringkasan daripada Al-Aziz, syarah kepada Al-Wajiz lil Imam Al-Ghazali. Tengok Raudah naik ke Al-Aziz, syarah kepada Al-Wajiz. Al-Wajiz tadi naik, daripada Wajiz naik ke Wasit, Wasit naik ke Basit, Basit naik ke Nihayatul Matlab, Nihayatul Matlab naik ke Mukhtasar Muzani Buaiti, naik pada sampai ke Al-Umm. Itu baru kena. Cuba hang baca tengok Raudah, nak faham ke tak faham? Nah, daripada tu juga keluar pula belah lain pula, keluar pula Al-Minhaj, kitab Minhaj Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu. Boleh. Daripada syarahan kok belah lain pula, keluar Al-Minhaj. Minhaj Imam Nawawi ni kitab terakhir dipelajari kalau kata di Yaman. Hatta di Mesir pun sama juga, kitab Minhaj Imam Nawawi ni kitab yang terakhir dipelajari. Maksudnya ni untuk ahli fatwa. Yang mengaji kitab ni habis boleh jadi ahli fatwa dalam mazhab Syafi'i. Sebelum mengaji kitab Minhaj ni mengaji kitab apa tuan-tuan? Ha, kita mengajilah kitab Safina. Safina tu Najah. Habis Safina tu Najah, naik kalau kata di Mesir mengaji kitab Matan Abi Syuja'. Habis Matan Abi Syuja', naik Fathul Qarib. Habis Fathul Qarib, naik Hasyiah Bajuri. Tu pun Hasyiah tak baca. Habis naik tu baca kitab Ikhna' Al-Imam Qatib Syarbini. Lepas Ikhna' baru naik kitab apa dia? Hasyiah Tahrir. Nah, Al-Imam Syarqawi. Kemudian lepas naik kitab tu baru naiklah tu Fathul Mu'in, I'anah Talibin, lepas tu baru naiklah kepada kitab Minhaj. Tambah tu kata kitab satu. Dia pi hentam buka Al-Umm tu. Tuan-tuan kalau jumpa orang buka Al-Umm tu, tuan-tuan tahu dah dia ni tidak ada umm. Faham tak? Tampak sangat ni tak apa nak betul otak dah. Tengok pula dia siapa dia. Kalau dia mufti, kalau dia alim kabir, ha, tak apalah. Mufti pun tak buka.
Syekh Badruddin pun tak buka. Dia pula tak tahu mai daripada mana. Saya tak mau sebut tuan-tuan sebab tuan-tuan pernah panggil dia mai sini. Allahu a'lam, cukuplah sikit-sikit.